Kaedah akuaponik atau konsep penanaman moden yang menggabungkan ternakan ikan dan tumbuhan bersama dalam satu sistem bersepadu diakui mampu melestarikan alam sekitar. Sisa ikan menyediakan sumber makanan organik untuk tumbuhan, manakala tanaman secara semula jadi menyaring air kembali kepada ikan. Kelebihan itu menjadi inspirasi kepada Universiti Malaysia Perlis untuk memperkenalkan kaedah peternakan dan penanaman pintar di dalam rumah pelindung hujan. Projek berkenaan sedang dibangunkan di Institut Agroteknologi Lestari Insat UNIMAP di Sungai Cucuh Padang Besar oleh dua penyelidik. Mereka memilih ikan kelah dan jade perch, manakala subsistem hidroponik adalah tanaman sayuran bernilai tinggi. Sekarang kalau ikut, sebenarnya permintaan untuk kelah ni sangat tinggi. Terutama daripada negara-negara Singapura, Taiwan, Jepun, Hong Kong dan China. Tapi masalah kita tak boleh nak penuhi pasaran sebab punya supply tak cukup. Sekarang untuk kelah ni kita dah boleh buat pembenihan sendiri. Teknologi dah ada. Malaysia dah boleh menghasilkan benih sendiri dalam makmal kan, dalam maksudnya di farm-farm yang ada. Cuma sekarang kita nak buat grow up, kemudian kita buat kajian macam mana kita nak bagi ikan kelah kita tu berkualiti. Kaedah itu dilakukan di dalam rumah pelindung hujan yang berkeluasan 446 meter persegi yang boleh menempatkan 44 tangki bersaiz 4 tan termasuk 7 tangki filter. Setiap satu tangki mampu memuatkan sekitar 1,200 benih anak ikan. Projek itu mendapat perhatian Kementerian Pertanian dan Industri Makanan.